Lima Kepentingan RUU Perkhidmatan Parlimen 2025 Dewan Negara pada Khamis telah meluluskan rang undang-undang RUU Perkhidmatan Parlimen 2025 antara lain bagi tujuan memastikan keberkesanan institusi itu menjalankan fungsinya sebagaimana termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan. RUU itu diluluskan dengan lebih suara bersetuju selepas dibahaskan beberapa ahli Dewan Negara. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi, Datuk Seri Azalina Osman Said berkata, RUU Perkhidmatan Parlimen 2025 mengandungi 15 fasal berbanding hanya 8 fasal dalam Akta Perkhidmatan Parlimen 1963 yang dimansuhkan pada 1992. Menurutnya fasal yang sangat penting dalam RUU itu ialah Majlis Perkhidmatan Parlimen. MPP di bawah fasa 10 boleh menubuhkan apa-apa jatuh kuasa sebagaimana difikirkan perlu atau sesuai untuk membantu MPP melaksanakan fungsinya. Maknanya ini bukan hanya terikat kepada satu jawatan kuasa seperti yang disebutkan dalam fasa 9 berkenaan jawatan kuasa rayuan, jawatan kuasa perkhidmatan tata tertib fasa 8 dan kenaikan pangkat dalam fasa 7. Katanya semasa menggulung perbahasan itu di petik harapan Delhi. Terdahulu Dewan Negara turut menuluskan RUU Perlembagaan Pindaan 2025 yang menjadi asas kepada penggubalan RUU Perkhidmatan Parlimen 2025 selepas Akta Perkhidmatan Parlimen dimansuhkan pada 1992. Berikut merupakan lima kepentingan dan faedah utama daripada RUU perkhidmatan Parlimen 2025 yang telah diluluskan semalam. Pertama, mengembalikan kebebasan Parlimen. RUU ini mengembalikan kebebasan Parlimen yang sebelum ini diletakkan di bawah Jabatan Perdana Menteri. Selepas pemansuhan akta perkhidmatan parlimen 1966 pada tahun 1992. Dengan kelulusan RUU ini parlimen dapat beroperasi secara bebas tanpa campur tangan eksekutif memastikan pemisahan kuasa yang jelas antara eksekutif, legislatif dan kehakiman. Yang kedua penubuhan perkhidmatan parlimen yang berasingan. RUU ini menubuhkan perkhidmatan parlimen sebagai entiti yang berasingan daripada perkhidmatan awam. Selain itu, ia juga membolehkan Parlimen mengurus hal ehwal pentadbirannya sendiri termasuk pelantikan dan pengurusan kaki tangan tanpa perlu merujuk kepada badan eksekutif. Yang ketiga pula, penubuhan Majlis Perkhidmatan Parlimen MPP. MPP akan berfungsi sebagai badan tertinggi dalam Parlimen Malaysia yang bertanggungjawab merancang dan memantau pengurusan serta pentadbiran perkhidmatan Parlimen. Malahan ini termasuk melantik dan menentukan terma serta syarat pelantikan anggota perkhidmatan parlimen mengawasi semua perkara kewangan berkaitan dan membangunkan serta melaksanakan program latihan. Seterusnya yang keempat iaitu memperkukuh sistem demokrasi berparlimen. Dengan autonomi yang diberikan, parlimen dapat menjalankan fungsi semak dan imbang terhadap kerajaan dengan lebih berkesan, meningkatkan accountability dan ketelusan dalam pentadbiran negara. Dan yang kelima, memastikan kewangan yang mencukupi untuk parlimen. RUU ini memastikan kerajaan menyediakan dana yang mencukupi bagi perkhidmatan parlimen setiap tahun membolehkan MPP melaksanakan fungsinya tanpa kekangan kewangan. Secara keseluruhannya, RUU Perkhidmatan Parlimen 2025 adalah langkah signifikan dalam memperkukuh institusi Parlimen Malaysia, memastikan kebebasannya dan meningkatkan kecekapan serta keberkesanan dalam menjalankan tanggungjawabnya kepada rakyat. Tahniah dan terima kasih Kerajaan Amarani, Pimpinan Anwar Ibrahim. Teruskan bekerja melaksanakan tugasan mengemudi negara ke arah yang lebih baik setelah sekian lama disesatkan oleh segolongan pihak yang hanya gilakan kuasa dan harta. Jom China berharap bahawa kerajaan pemerintah tidak akan pernah menyimpang ke arah yang menjahanamkan dan sentiasa kekal istiqamah di jalan yang benar seiring dengan ajaran Islam yang sebenar. Semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan kekuatan dan kesabaran serta dipermudahkan segala usaha dan perancangan buat kerajaan menjalankan tanggungjawab kalian demi rakyat dan negara tercinta. InsyaAllah. Ingat, rakyat sentiasa memahati.